tu, tu serius-serius. Tak boleh. I nak apa daripada mata tepi. Mawas lah, korang boleh share dua orang. Alhamdulillah. Sabar. This is next video. Bye. Okay. Tapi synchronize. Sorry, kita practice. I see you guys in the next video. Bye. Bye. I bye blessing. Okay. I see you guys in the next video. Bye. Bye. Okay, okay, okay. Hi guys, kesayang. Welcome back to my channel. So, hari ni kita tak dalam kereta yang biasa. So, ada orang tu dia baik hati nak bagi kita makan dalam kereta dia. Tak rasa, hari ni kita nak makan Shilin Chicken. Kalau korang tahu, dia macam Uncle Bob tu tapi diorang cakap memang pedas gila. So, I nak try yang tu. So, I nak try burnt cheesecake from Gula Kekeri. Macam menarik lah sebab I rasa dia macam tak muak sangat sebab dia burn kan. So, I excited nak try tu. And lastly, I nak minum my favourite drinks, Gongcha. So, if you guys interested, please keep watching. Bye-bye. Okay. Ni Shilin Chicken tu korang tengok. Oh, pedas. Okay, korang tengok yang merah-merah ni semua cili dia. So, I rasa memang akan pedas. So, jom kita tengok. Yes. Sorry. Pedas ke tak? I pun confused dia pedas ke tak. Rasa kat bibir. Agak ah. Tapi yang pentingnya dia tak oily sangat. And dia memang like tak ada tulang langsung. Oh ah dah. Dia baik sikit. Siapa tengah ulcer yang tak payah makan. So dia macam memedihkan dia punya serbuk tu. Memang rasa kat bibir kepedasan ni. Okay, yang ni I beli saiz dia dia tak ada saiz S ke M ke. Dia memang memang besar gabak ah. Yang ni RM9. Dia minta extra. Apa? Dia extra. Minta extra. Pedas. Betul. Ha, you beli hari tu tak pedas sangat ke? Biasa ni. Okay. Yang ni kalau korang memang macam suka Uncle Bob tu, korang patut try ni. And kalau korang suka pedas, memang definitely patut try sebab memang pedas. Boleh minta extra spicy lah sebab kalau yang biasa punya tak pedas macam ni kan? Tak pedas sangat. So, yang ni kalau korang tak minta extra spicy, dia just best biasa je. Kalau korang minta extra spicy, dia jadi macam air ni. Macam pedas. So, I think I can give like 4 stars, 1. Sebab size dia sangat besar. And kan ni harga RM9. So, korang boleh share dalam 2 orang ke untuk RM9. I think really, really worth it. Lepas tu rasa dia pun sangat sedap. Dia memang masuk sampai ke dalam lah. Dia tak ada macam lembek-lembek ke. Lepas tu dia tak oily sangat. Sebab I tak suka kalau benda macam bergoreng dia macam terlampau berminyak. So nanti cepat muak lah. Yang ni dia just, walaupun dia memang deep fried, tapi dia tak oily sangat. So I tak tahu macam mana dia buat. And lastly dia sangat pedas. So untuk penggemar pedas sekalian, pergilah try. So okay, I nak minum my favourite drinks from Gongcha. Okay. I selalu kalau ambil Gongcha ni, I selalu order dengan puding dia. Hari ni I minum Earl Grey milk tea. Selalunya I selalu juga lah order caramel milk tea. Lepas tu selalunya I ambil less ice and 70% sugar. That's sugar. Yang ni okey. Okey daripada dia. Dia tak suka apa? Yang caramel tu sebab caramel. Sebab ada caramel. Caramel dah sedap. So dia tak suka caramel. So yang ni just nice. Tak manis sangat kan? For milk tea, I paling suka Gongcha lah berbanding Tea Life ke ataupun Chai Time ke. I suka Gongcha lagi. Dia punya sebab milk tea dia sedap. And dia macam banyak flavour. Ada caramel, ada Oreo, ada macam-macam. Korang just boleh pilih je. Dan, dia punya puding sedap kan? Nak cuba rasa kopi. Ha? Macam mana je? Rasa macam bitter lah. What?
Kalau korang beli puding, dia memang bagi puding black banyak gila. Macam half of cup ni yang puding. Yang puding dia sangat sedap. Dia macam puding dia macam tak ada rasa manis sangat. Untuk korang saya ni, kalau korang memang suka sangat minum milk tea, korang memang patut try. And korang patut try dia punya puding. Sebab puding dia tu macam saya cakap tadi, dia tak sweet sangat. Lepas tu dia macam mengharmonikan air tu. Saya tak tahu nak cakap sana tapi sangat sedap. Lepas tu and dia punya portion pun banyak juga. So yang ni I memang sangat suka. So I can give like 5 stars. Ini burn cheesecake from Gula Cafe. Kalau korang tengok yang ni memang burn. Lepas tu cheese dia korang tengok macam sangat fluffy macam tu. I really excited nak try. So let's try. Dia punya burn ni macam tak datangkan banyak sangat efek lah. Tapi cheesecake dia serius sedap. Kalau you guys memang suka dia punya cheesecake, korang memang patut beli. Kalau korang tengok cheese dia memang sangat sedap. And dia tak manis sangat pun. Punya cheese sangat rich. Korang, kalau bagi yang memang penggemar cheesecake, korang patut try ni. Nanti I akan letak dekat description below lah apa, dekat mana tempat dia semua. Okay, burnt cheesecake ni antara best seller lah dekat Gula Cakery ni. Kalau korang pergi Gula Cakery, korang memang patut try this one. I like it. And then, I can give like 4 stars. And dia tak dry juga. I tak suka tau kek macam yang kering. Macam kalau kering dia rasa macam dia tersekat kat tekak. Tapi this one is really really good. I think that's it for my video. If like this video, please give a big thumbs up. Kalau tak subscribe lagi, please do. Also turn on notification bell. And I see you guys next video. Bye.